Sementara itu, menyentuh mengenai laporan tahunan Jabatan Negara Amerika Syarikat mengenai pemerdagangan orang, US Tip Report, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid memaklumkan situasi politik negara yang tidak menentu sejak kebelakangan ini telah merencatkan usaha Malaysia perbaiki kedudukan ke peringkat 1, Tier 1. Jelas beliau, usaha menaikkan kedudukan Malaysia tidak jadi keutamaan ketika itu. Pada satu ketika, Malaysia berada di dalam Tier 3 atas usaha kerjasama PDRM, Jabatan Immigration dan Kementerian Dalam Negeri. Kita telah dapat mempertingkatkan ke taraf Tier 2. Kita telah berusaha untuk mempertingkatkan ke taraf Tier 1 di mana warga negara Malaysia sebagaimana negara-negara Tier 1 yang lain tidak perlu memohon visa untuk mengadakan lawatan ke US. Tetapi kedudukan itu tidak dapat dicapai disebabkan oleh pertukaran kerajaan di Malaysia dan mungkin soal untuk menaikkan tahap Malaysia ke Tier 2 tidak menjadi keutamaan oleh kerajaan ketika itu.